adakah cara lainnya. Saya, kalau saudara ingin menolong rakyat, tidak semestinya saudara mesti jadi wakil rakyat. Kalau ya, dan saya katakan di sini, saya beri kelengkeng saya ini untuk anda. Jika anda boleh menang dalam pilihan raya ini dan menukar kerajaan melalui pilihan raya. Impossible. I give you, I donate to you this one. Yes, I have no money, but I can donate you this one. That's I believe, saya percaya, saya yakin bahawa pilihan raya tidak akan dapat mengubah kerajaan di mana-mana di dunia ketiga. Ini keyakinan dalam hati saya, dari pembacaan saya, dari keintelektual saya. They will not change. So, anak-anak muda harus sedar. It's an illusion. They play you the gate. Election every 5 years, you have to change the government. Why every 5 years? Why not tomorrow? You have been hit. Saudara telah dibuli berbulan-bulan. Tunggulah bila Najib kata pilihan raya, Rosmah dah buat decision pilihan raya ni. Aku ganti lah. Why? Why it have to be? Kenapa? You look so stupid. Anak muda so stupid. You have no critical mind. Why should we change when the election come? We can change anywhere. How to change the government is another question. Jadi, tetapi saya begitu yakin sekali. I'm so confident as is now bahawa tidak akan berlaku perubahan di dalam pilihan raya ke-13 ini. Tidak akan berlaku peralihan kerajaan. I'm putting my reputation here because I believe from what I know that they will not change. Saudara-saudari sekalian, you ingatkan Dayang Zainuddin itu akan berikan kerusi dia kepada Mat Sabu? Impossible. You ingat Mahfuz akan jadi menteri? Impossible. This is no, it's an illusion. Hanya harapan illusion. So do not have that illusion. Nah, jadi kalau anak muda harus berfikir. Jadi kerana itu, YBization ini bahaya. Kerana ia tidak faham. Apa yang harus dilakukan ialah menjatuhkan United Malay National Organization. Then we ask how to jatuhkan. That is the question. Bukan perjuangan itu untuk menjadi YB, bukan untuk pilihan raya. It's an illusion. If you participate in the election, tak jadi apa-apa. It have been proved anywhere else. Kerajaan yang zalim, you tengok. Let me tell you. Let me tell you honestly. Di Selangor, dia memerlukan 40,000 undi saja. 9 kerusi yang lebih pada 2,000, 40 undi. All they got to go to Mak Indun, Mak Banwa, you are dead. Okay. Saudara tahu tak, laporan daripada MIMOS. MIMOS is not even Pakatan Bina Orang. It's an independent body. How? 200,000-300,000 angka-angka penambahan calon. Dan saya tunjukkan satu contoh, a classic case. Tony Pua, PJ Utara. Siva Rasa, Subang. Penambahan Subang 35,000. Sebelahnya 5,000. How that can happen? How come in Subang semua orang gila-gila nak mendaftar? Di sebelah Tani Puak malah nak mendaftar. Why? There must be something very funny, isn't it? So the cheating is going on and it has to be said. Politician tak nak bercakap kali ini kerana dia nak mengatakan undilah saya. That's their campaign. But I'm telling you, they'll be defeated. This is the truth because this election is a fraud election, it's a capitalist election, it's a capitalist election, it's a game. It's a game between Republican and Democrat, between Coca-Cola and Pepsi-Cola. It's the same. Conservative and Labour, it's the same. It's not about structural changes. Apa yang wajib kita bincangkan ialah perubahan yang membawa structural changes. It's a change.